Tindakan melucut status pemastautin tetap pemilik resort Tanjung Setera di Kota Tinggi sangat wajar. Ini kerana tindakan itu memberi pengajaran kepada pihak yang tidak menghormati sensitiviti agama di negara ini. Tuan Dr. Mahathir Mohamad berkata kerajaan tidak boleh membiarkan mana-mana individu bukan warga negara mempelekeh perlembagaan negara. Well, the government has a right to revoke the PR if you do something that is not in line with our national policies and stirring up the religious confrontation and all that. That is not something we welcome from people who are not citizens but only permanent residents. Dengan itu, tindakan melucut status PR itu bukan sesuatu yang melampau. Dr. Mahathir mengulas tindakan kerajaan melucutkan status PR lelaki yang membenarkan surau di resort miliknya digunakan untuk upacara keagamaan Buddha. Bagaimanapun, Dr. Mahathir tidak bersetuju surau berkenaan dirobohkan kerana lebih baik ia dibersihkan dan diguna semula.